masa tu bila kita terasa macam nak makan Maggi noodle, kita kena pandai-pandai simpan diri sendiri lah. Bila ada lebih pocket money tu, sis akan beli satu bungkus, dua bungkus. Sis beli, sis sorok bawa katil. Bila sis terasa nak makan Maggi noodle, sis akan pergi rumah nenek kat sebelah dan sis akan suruh nenek masakkan. So bila arwah nenek buat, satu rumah akan bau lah. So bila bau, adik-adik lain akan datang mengicik lah. Nek masak apa, Nek? Siapa punya ni, Nek? Cila punya. Bukan nak apa. Nak sikit boleh? Bila sis dengar je, nak sikit boleh, tak boleh! Tapi bila sis dah meningkat dewasa, bila dah ada anak, you know, sis dapat rasakan rezeki ni harus dikongsi. Sebab dalam rezeki kita, ada rezeki orang lain. Rezeki ku senang dimasak, lazat dimakan.